kosong kosong out 1-0. Pindah bola 1-1. Pindah bola 2-1. Poin 3-1. Pindah bola 2-3. Pindah bola 4-2. Pindah bola 3-4. Out 5-3. Pindah bola 4-5. Poin 5-5. Poin 6-5. Poin 7-5. Out. Pindah bola 6-7. Pindah bola 8-6. Pindah bola 7-8. Out. Poin 8-8. Poin 9-8. Pindah bola sama 9. Poin 10-9. Poin 11-9. Poin 12-9. Pindah bola 10-12. Out
pindah bola. 13-10. Poin 14-10. Poin 15-10. Poin 16-10. 16-10. Poin 17-10. Poin 18-10. Pindah bola 11-18. Pindah bola 19-11. Pindah poin 20-11. Pindah bola 12-20. Poin 13-20. Game 21-13. Pindah bola. Masuk ya. 2-0. Poin 3-0. Pindah bola 1-3. Pindah bola 4-1. Poin 5-1. Ayo, 6-1. Out.
Pindah bola. 2-6. Pindah bola. 3-6. Poin 4-6. Poin 5-6. Pindah bola. 7-5. Pindah bola. 6-7. Masuk. Masuk. Sama 7. Sama 7. Pindah bola. 8-7. Poin. Sama 8. Poin 9-8. Poin 10-8. Poin 11-8. Kaget gua. Poin 12-8. Poin. Ayo. 13-8. Pindah bola. 9-13. Mantap. Pindah bola. 14-9. Bentar. 14-9. Pindah bola. 10-14. Tidak sampai. Pindah bola. 15-10. Poin 16-10. Poin 17-10.
Poin 18-10. Out ya. Poin pindah bola 11-18. Poin 12-18. Poin 13-18. Poin 14-18. Pindah bola 19-14. Poin 20-14. Game 21-14. Yeah.